warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahdan bin Kamaru Zaman, nombor metrik AA200629. Saya sebagai mewakili kumpulan 8 Seksyen 2 dalam tugasan berkumpulan sebagai subjek pengalatan dan pengukuran elektrik. Okey, baiklah, saya akan mengenalkan ahli-ahli kumpulan saya terlebih dahulu. Okey, baiklah, yang pertama, ahli kumpulan yang pertama, Muhammad Syahdat bin Ismail, Nik Aziz Azimi bin Nik Ahmad Maizah, Nur Emilia Iliana binti Azmi, Nur Asma binti Kahrul Zaman, dan saya sendiri sebagai ketua kumpulan, iaitu Syahdat bin Kamaru Zaman. Kami telah diberi arahan tugasan oleh pensyarah kami, iaitu Cik Azmi Siddiq. Dan tarikh hantar tugasan ini ialah 21 Januari 2021. Okey, baiklah, saya akan, tugasan kami adalah untuk mengkaji tentang penderia dan transducer. Jadi pada bahagian pertama saya akan menerangkan sedikit tentang apakah itu penderia. Penderia merupakan sejenis pemindah. Penderia petunjuk langsung seperti termometer merkuri boleh dibaca oleh manusia. Penderia lain seperti termogandingan hanya menghasilkan output voltan atau elektrik lain yang perlu ditafsirkan oleh alat lain seperti komputer. Kebanyakan penderia adalah elektrik atau elektronik. Namun ada juga penderia jenis lain. Bagi mencapai kejituan mutlak, penentu ukuran harus digunakan. Seterusnya, penderia digunakan dalam alat-alat kegunaan harian seperti butang penaik peka sentuh atau lampu yang digelap atau diterang yang menyentuh tapaknya. Kesensitifan penderia menunjuk beberapa output penderia itu berubah apabila kuantiti yang diukur berubah. Sebagai contoh, kalau merkuri dalam termometer bergerak 1 cm apabila suhu 1 darjah Celsius, kesensitifannya ialah 1 cm per 1 darjah Celsius. Seterusnya, penderia yang mengukur perubahan yang sangat kecil mesti mempunyai kesensitifan yang tinggi. Kemajuan dalam teknologi membolehkan lebih banyak penderia dihasilkan pada skala mikroskop seperti teknologi MEMS. Teknologi MEMS banyak digunakan seperti yang kita lihat pada zaman sekarang, teknologi yang sangat canggih sekarang. Baiklah, akhir sekali, penderia boleh dikelaskan berdasarkan jenis pertukaran tenaga yang dikesan olehnya. Okay, baiklah, kita akan ke pemandangan yang seterusnya. Baiklah, ini adalah contoh penderia. Kita boleh lihat gambar tersebut. Contoh seperti di atas telah banyak digunakan dalam teknologi industri zaman sekarang dalam memajukan lagi teknologi zaman kini. Okey, seterusnya, pengenalan tentang transducer. Transducer adalah suatu alat yang dapat mengubah suatu bentuk energi ke bentuk energi lainnya. Bentuk-bentuk energi tersebut di antaranya seperti energi listrik, energi mekanikal seperti teknologi ataupun alat yang bergerak, iaitu menggunakan teknologi mekanikal. Seterusnya, energi elektromagnetik, energi cahaya seperti energi solar yang didapat daripada sumber cahaya matahari. Seterusnya, energi kimia, energi akustik, bunyi, dan energi panas. Energi panas seperti haba yang terdapat di dalam alat
setrika, alat setrika baju. Okey, air sekali. Pada umumnya, semua alat yang dapat mengubah atau mengkonversi satu energi ke energi lainnya dapat disebut sebagai transducer. Okey, baiklah. Di bawah ini adalah contoh bagi transducer. Seperti kita lihat, kita nampak satu alat mikrofon ataupun alat pembesar suara dalam bahasa Melayu, dan alat pembesar speed dan alat pembesar suara dan alat dan speaker. Okey, dan seterusnya kita dapat lihat gambar diod pemancar cahaya. Dan itu saja daripada saya. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Emily Elina binti Azmi, bernombor matrik AA200180. Jadi pada hari ini saya akan menerangkan tentang aplikasi dan perbezaan penderia dan transducer. Pertama sekali ialah aplikasi penderia dan transducer. Transducer dapat dikategorikan dalam banyak jenis. Pertama ialah transducer elektromagnet seperti antena, kepala cakera dan cartridge magnet. Yang kedua ialah transducer elektrokimia seperti penderia hidrogen dan juga meter pH. Yang ketiga, transducer elektromekanikal seperti penderia aliran angin, sel beban dan juga potensiometer. Yang keempat ialah transducer elektroakustik yang seperti pembesar suara, mikrofon dan juga pemancar ultrasonik. Yang kelima ialah transducer elektrooptik seperti diod pemancar cahaya, lampu pijar, diod laser dan juga pintu automatik. Yang keenam ialah transducer termoelektrik seperti komponen NTC dan PTC dan juga termokopel. Seperti sedia maklum, bahawa penderia merupakan sejenis pemindah yang sering digunakan dalam kegunaan domestik. Sebagai contoh, pintu automatik yang digunakan oleh kebanyakan tempat. Penderia optik akan memancarkan cahaya inframerah untuk mengaktifkan program perintah yang digunakan untuk memastikan pintu sentiasa tertutup. Apabila terdapat sesuatu yang menghalang cahaya tersebut, program perintah untuk menutup pintu akan terganggu dan transducer akan menukarkan tenaga elektrooptik kepada tenaga elektrik. Tenaga elektrik akan menjadikan litar dapat berfungsi dan seterusnya membuka pintu secara automatik. Contoh lain penggunaan penderia dan transducer adalah pada mikrofon. Mikrofon menggunakan transducer elektroakustik untuk menghasilkan bunyi. Apabila bunyi dihasilkan, getaran akan berlaku dan gelombang akan melanggar diafragma mikrofon. Ini menjadikan diafragma mikrofon akan turut bergetar dan menghasilkan medan magnet. Getaran akan dikesan oleh penderia untuk dihantar maklumat kepada transducer. Transducer akan bertindak untuk menukarkan medan magnet kepada tenaga elektrik. Akhir sekali, signal elektrik tersebut akan dihantar oleh penderia kepada penguat ataupun perakam suara. Seterusnya ialah perbezaan penderia dan juga transducer. Penderia adalah merupakan peranti yang dapat mengukur kuantiti fizikal dan mengubahnya menjadi isyarat elektrik yang boleh dibaca oleh mana-mana instrumen lain. Untuk mendapatkan bacaannya, penderia menggunakan transducer yang berfungsi untuk menukarkan tenaga dari satu jenis ke jenis yang lain yang membolehkan penderia untuk memaparkan bacaannya. Manakala, transducer pula merupakan peranti yang menukarkan tenaga dari suatu bentuk ke bentuk yang lain. Sebagai contoh, transducer digunakan dalam mikrofon. Mikrofon menghasilkan medan magnet dan seterusnya ditukarkan kepada tenaga elektrik. Jadi di sini dapat kita simpulkan bahawa penderia dan transducer memerlukan satu sama lain untuk berfungsi. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Asma binti Harul Zaman, bernombor kad matrik AA200162. Saya akan membentangkan tentang konsep asas, ciri-ciri serta operasi penderia dan transducer. Penderia adalah peranti yang mengesan perubahan persekitaran dan bertindak balas terhadap beberapa output pada sistem lain. Penderia menukar fenomena fizikal menjadi voltan analog yang dapat diukur atau kadang-kadang isyarat digital yang diubah menjadi paparan yang dapat dibaca manusia atau dihantar untuk membaca atau memproses lebih lanjut. Penderia mempunyai empat kategori. Kategori pertama, penderia rasa. Okay. Penderia rasa mempunyai dua
jenis iaitu penderia sentuh dan penderia daya. Penderia sentuh ialah suatu peranti yang berupaya menunjukkan penyentuhan berlaku di antara peranti itu sendiri dengan suatu objek. Manakala penderia daya pula ialah suatu peranti yang berupaya menunjukkan isyarat penyentuhan berlaku dan magnitude kekuatan sentuhan itu di antara peranti itu dengan suatu objek. Contoh-contoh aplikasi penderia rasa, gerak kerja robot dalam industri pembuatan seperti memegang komponen berbagai saiz, memunggah bahan pada tapak pemesinan, kerja-kerja pemasangan dengan mengenakan daya yang sesuai pada komponen. Contoh-contoh penderia rasa ialah Swiss Heart, Swiss Micro, tolok keterikan. Okey. Untuk kategori kedua ialah penderia kehampiran, yang bermaksud suatu peranti yang berupaya mengesan dan menunjukkan bahawa terdapat objek yang berhampiran dengan peranti tersebut. Ciri-ciri penderia kehampiran ialah jarak pengesanan bergantung pada kapasiti peranti, iaitu mekanisme yang digunakan seperti radiasi, medan magnet, medan elektrik, suhu dan sebagainya. Penderia julat berupaya memberikan nilai jarak di antara penderia dan objek. Antara aplikasinya, pengawal keselamatan, eksplorasi angkasa lepas. Contoh-contoh penderia kehampiran ialah penderia inframerah. Dan kategori ketiga ialah sistem penglihatan mesin, iaitu suatu sistem penderiaan melalui penglihatan kamera yang direkodkan dalam bentuk data penglihatan dan penafsiran oleh komputer. Okey, mempunyai tiga fungsi: menderia, memproses arca dan analisa, mengawal proses berdasarkan analisa. Okey, dan kategori keempat ialah penderia pelbagai. Jenis-jenis penderia pelbagai ialah penderia suhu, suara dan percakapan, getaran, evaporasi, kimia dan sebagainya. Contoh-contoh penderia pelbagai ialah pengganding suhu okay, yang digunakan untuk mengesan dan mengukur suhu berdasarkan perbezaan kerak daya elektrik di antara dua logam. Okay. Transducer pula adalah peranti yang menukar tenaga dari satu bentuk ke bentuk yang lain. Biasanya transducer menukar isyarat dalam satu bentuk tenaga kepada isyarat yang lain. Transducer sering digunakan di sempadan automasi, pengukuran dan sistem kawalan di mana isyarat elektrik ditukar dari kuantiti fizikal kepada kuantiti yang lain. Contohnya tenaga daya, cahaya, gerakan, kedudukan dan lain-lain. Proses menukar satu bentuk tenaga kepada bentuk yang lain dikenali sebagai transduksi. Okey, transducer yang menukar kuantiti fizikal menjadi kuantiti mekanikal dikenali sebagai transducer mekanikal. Transducer yang menukar kuantiti fizikal menjadi kuantiti elektrik dikenali sebagai transducer elektrik. Contohnya adalah thermocouple yang mengubah perbezaan suhu menjadi voltan kecil, atau transformer pemboleh ubah linear LVDT yang digunakan untuk mengukur anjakan transducer. Transducer ialah elemen yang apabila mengalami perubahan fizikal akan mengalami perubahan output. Okey, fungsi transducer penambahan daripada penderia untuk menukar isyarat dari satu bentuk ke bentuk yang lain dengan sewajarnya. Transducer mengukur kadar perubahan pemboleh ubah. Terdapat dua jenis kadar perubahan. Tahap pertama iaitu transducer utama yang berfungsi sebagai rod kekuatan, iaitu menukar kuantiti input yang diukur. Misalnya sensor daya penderia daya mengukur daya tegangan menjadi maklumat lain. Tahap kedua, transducer sekunder. Pengukur regangan akan merasakan daya tegangan menjadi perubahan pada nilai rintangannya sendiri. Contohnya, pengukur regangan. Berdasarkan kaedah menukar tenaga mereka, transducer dapat dikelaskan kepada dua jenis: transducer menjana sendiri dan transducer kuasa luaran. Okey, transducer menjana sendiri adalah transducer yang hanya memerlukan satu sumber tenaga seperti thermocouple, photovoltaik, termistor, fizioelektrik dan lain-lain. Ciri-ciri transducer ini adalah pengeluaran tenaga elektrik dari transducer secara langsung. Dalam kes ini, transducer bertindak sebagai sumber voltan. Okey, transducer kuasa luaran adalah transducer yang memerlukan tenaga dari luar untuk menghasilkan output, contohnya RTD.
regangan tolok, LVDT, potentiometer, NTC dan lain-lain. Ini penderia dan transducer. Yang pertama, ketepatan tinggi. Nilai pemboleh ubah yang boleh diderita oleh penderia menepati nilai sebenar, iaitu nilai yang tidak memberikan atau tiada rarak positif dan negatif. Kepersisan tinggi, perubahan nilai pemboleh ubah yang diukur dari nilai ukuran sebelumnya adalah minima. Okey, yang ketiga, julat operasi besar. Bidang kawasan penderiaan mestilah luas. Yang keempat, kecepatan sebutan yang tinggi. Kebatasan penderia memberikan isyarat apabila perubahan diderita penting oleh kawalan online. Okey, yang kelima, pertukaran mudah dan cepat. Pengesatan peralatan kepada setting point atau nilai piawai mudah dan cepat dilakukan. Enam, keboleh harapan tinggi. Penderia boleh berfungsi dengan baik dan tidak mudah rosak pada jangka masa panjang. Okey, yang ketujuh, harga berpatutan dan senang digunakan. Harga mestilah berpatutan dan mudah digunakan oleh sesiapa sahaja. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahadat bin Ismail. Nombor matrik AA201218. Okey, hari ini saya ingin menerangkan tentang transducer suhu. Transducer suhu adalah peranti yang menukar kuantiti termal kepada kuantiti fizikal. Contohnya, tenaga mekanik, tekanan dan juga isyarat elektrik. Sebagai contoh, perbezaan keupayaan elektrik dalam termokopel berlaku apabila perubahan suhu di terminalnya. Jadi, termokopel ni ialah transducer suhu. Ciri-ciri utama transducer suhu ialah input pada mereka ialah kuantiti termal. Mereka secara amnya menukar kuantiti termal kepada kuantiti elektrik. Okey, yang ketiga, mereka biasanya digunakan untuk pengukuran suhu ataupun aliran gas. Okey, contoh yang pertama untuk transducer suhu ni ialah termistor. Termistor boleh diistilahkan sebagai thermal resistor. Ia adalah alat di mana rintangannya berubah apabila perubahan suhu berlaku. Kerana kepekaannya tinggi, ia banyak digunakan untuk pengukuran suhu. Mereka biasanya dipanggil transducer suhu ideal. Termistor ini terdiri daripada campuran oksida logam. Okey, ciri-ciri termistor ni, mereka mempunyai pekali thermal negatif, iaitu rintangan termistor berkurang dengan peningkatan suhu. Mereka terdiri daripada bahan semikonduktor. Yang ketiga, mereka lebih sensitif daripada RTD, iaitu resisten termometer dan juga termokopel. Terdapat rintangan antara 0.5 ohm hingga 0.75 mega ohm. Termistor ni biasanya digunakan dalam aplikasi di mana ukuran pengukurannya ialah di antara suhu negatif 60 darjah Celsius hingga 15 darjah Celsius. Okey, aplikasi untuk termistor ni ialah termostat. Termostat ni atau nama lain dia termometer digital yang bertujuan untuk mengukur suhu komponen. Termistor ni diletakkan dalam termometer digital yang sering digunakan oleh orang ramai. Kerana perintang termal ini sangat sensitif terhadap perubahan suhu, maka ia sangat efektif jika dipasang pada termometer digital untuk suhu badan ataupun suhu bilik. Okey, yang kedua, contoh yang kedua untuk transducer suhu ni ialah termokopel. Termokopel adalah transducer suhu yang pada dasarnya terdiri dari dua persimpangan logam yang tidak sama, seperti tembaga dan juga konstanten sejuk. Okey, satu persimpangan disimpan pada suhu tetap yang disebut persimpangan rujukan, iaitu sejuk, dan sementara yang lain mengukur persimpangan yang panas. Apabila dua persimpangan berada pada suhu yang beza, voltan disambungkan di seberang persimpangan yang digunakan untuk mengukur pengukuran suhu. Okey, prinsip termokopel. Okey, apabila persimpangan dua logam seperti tembaga dan juga konstanten bergabung, kemungkinan perbezaan suhu berlaku di antara keduanya. Fenomena ini disebut sebagai kesan seebeg kerana kecerunan suhu dihasilkan di sepanjang wayar yang mengalir yang menghasilkan EMF. Kemudian voltan keluaran dari termokopel adalah fungsi perubahan suhu. Okey, ciri-ciri utama termokopel. Okey, yang pertama, suhu melampau antara negatif 200 darjah Celsius hingga positif 2
ribu darjah Celsius dapat diukur dengan menggunakan termokopel. Okay, mereka termokopel ni ialah transducer aktif sehingga mereka tidak memerlukan sumber luaran untuk mengukur suhu seperti resistor termometer dan juga thermistor. Termokopel ni lebih murah daripada RTD dan juga thermistor. Yang keempat, ia mempunyai ketepatan yang kecil jika dibandingkan dengan RTD dan juga thermistor sehingga pada umumnya tidak digunakan untuk kerja yang mempunyai ketepatan yang tinggi. Okey, aplikasi untuk termokopel ni ialah pengukur suhu gas. Okey, untuk mengukur suhu gas sebenarnya tidaklah terlalu rumit kerana suhu gas lebih mudah seragam dengan persekitaran di sekitarnya. Masalah timbul jika suhu persekitaran atau gas yang digunakan beza dengan suhu gas. Salah satu contoh tentu ialah suhu pemekaran gas panas di dalam tungku dandang. Pemecahan suhu sangat dipengaruhi oleh suhu dan kelajuan aliran gas. Selain itu, dia dipengaruhi oleh suhu lingkungan gas, ukuran sensor suhu yang digunakan dan juga panduan sensor suhu yang digunakan. Okey, pyrometer optik dan juga pyrometer radiasi tidak dirancang untuk mengukur suhu gas. Begitu juga termokopel yang tidak menggunakan penutup dengan betul akan menghasilkan bacaan suhu yang jauh dari suhu sebenar gas. Alat ukur yang sesuai untuk mengukur suhu gas adalah termokopel kecepatan tinggi dan juga termokopel berkelajuan tinggi pelbagai perisai. Kedua-duanya tidak dirancang untuk mengurangkan Kedua-duanya dirancang untuk mengurangkan kerugian pengukuran kerana pemindahan haba yang berseri dalam gas. Selain itu, alat ini dapat mengukur suhu gas tinggi di sekitar lingkungan suhu rendah atau sebaliknya mengukur suhu rendah di lingkungan suhu tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya ni Aziz Azimi bin Ahmad Maiza, bernombor metrik AA26400. Dalam bahagian saya iaitu transducer tekanan, saya akan menerangkan secara lanjut, secara detail dan terperinci tentang apa itu transducer tekanan, contoh serta pengaplikasian transducer tekanan dalam industri komersial. Baik, saya akan mulakan dengan definisi terlebih dahulu. Transducer tekanan adalah transducer yang berupaya untuk mengubah tekanan menjadi isyarat elektrik analog, juga disebut sebagai pemancar tekanan. Walaupun terdapat pelbagai jenis transducer tekanan jenis tegangan gauge adalah salah satu yang paling komersial digunakan. Seterusnya, deformasi fizikal pengukur regangan yang bersambung ke diafragma transducer tekanan dan seterusnya disambungkan pada susunan Wheatstone bridge bagi menyelesaikan penukaran tekanan yang hadir menjadi isyarat dalam arus elektrik dalam bentuk analog. Tekanan yang dikenakan pada transducer adalah tekanan untuk memesongkan diafragma yang seterusnya akan menambahkan tekanan pada pengukur. Okey, seterusnya, transducer tekanan secara umumnya ada 3 jenis output elektrik iaitu transducer tekanan millivolt, transducer tekanan voltan terkuat dan akhir sekali transducer tekanan 4 hingga 20 mA. Baik, saya akan menerangkan secara detail tentang setiap transducer tekanan ini. Saya akan mulakan dengan transducer tekanan output millivolt dulu. Okey, transducer tekanan yang paling komersial biasanya adalah transducer tekanan output millivolt. Keberkesanan transducer millivolt seperti yang dipapar dalam gambar rajah adalah sekitar 30 millivolt secara nominal. Output sebenar adalah berkadar terus dengan daya input atau daya dinamik transducer tekanan. Baik, seterusnya saya akan pergi kepada bahagian transducer tekanan voltan output terkuat. Okey, penyaman isyarat integral memerlukan transducer output voltan yang mempunyai output yang jauh lebih tinggi daripada transducer millivolt. Biasanya outputnya adalah pada sekitar 0 hingga 5 voltan dalam arus terus ataupun 0 hingga 10 voltan dalam arus terus. Baik, seterusnya, transducer tekanan model ini juga tidak sensitif terhadap electrical noise ataupun dalam bahasa Melayunya ialah bising elektrik. Tidak seperti transducer tekanan millivolt yang lain. Oleh sebab
Yang demikian, transducer tekanan model voltan output terkuat ini seringkali digunakan dalam industri kerana tahap keberkesanan dia paling tinggi jika nak dibandingkan dengan transducer tekanan jenis milivolt. Akhir sekali, kita ada satu lagi model transducer tekanan, iaitu transducer tekanan model 4 hingga 20 mA, di mana transducer tekanan model ini selalu dikenali sebagai pemancar tekanan. Oleh kerana bengitan elektrik dan rintangan pada kabel isyarat paling sedikit dipengaruhi oleh transducer tekanan output 4 hingga 20 mA ini, ia dikategorikan sebagai paling baik dalam kumpulan kerana ia amat sesuai untuk digunakan dalam penghantaran isyarat dari satu tempat ke tempat yang lain. Sebagai contoh, dari Selangor nak hantar isyarat ke Sabah, kita pakai transducer model output 4 hingga 20 mA. Okey, itu sajalah daripada saya, sekaligus saya mengakhiri presentation daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.